apa sekali you kena ada goal yang sentiasa di-renew. Renew goal tu. You dah achieve this, you kena renew goal tu. You tak boleh pakai you vision board kan? Kan ada banyak kan? Ni dah achieve, dah achieve. Eh, takkanlah nak kehidupan yang sangat membosankan. Kan? Ya, nampak? Kereta dah dapat kereta lah. Okay, kereta dah dapat. Dulu tengok orang pakai BM, eh macam manalah nak dapat BM kan? Dah dapat, okay? Tapi takkan nak stop macam tu. You ada banyak lagi goal yang nak dicapai. So kena renew that. And then lagi satu, kita kena juga ada continuous success sebab kita recruit people. Kita recruit orang tau. Orang tengok I want to be like him one day. Kan? So itu saya punya goal. So macam mana nak achieve this? Apa kena buat? So kena apa ni, kita panggil apa? Plan what you need to do. Sama juga macam mana kita kena plan untuk kita punya agent. Kita bawa agent masuk, kita responsible dengan dia. Jadi kita tak boleh lah ajak dia masuk kita stop. Kau buatlah. We need to show the agents, especially millennial Gen Y. Bukan kita ajar saja, but we need to show. Okay? So leverage your knowledge pada dia orang. Dia orang pun nak berjaya juga apa. So kena ajar. So kena. Yeah, personal sales tu sangat sangat penting. Why? Because you set the pace. Kalau dia tengok you, okay, kalau katalah agent ni macam ni production dia. Yours is like this kan. Dia ada respect tak? Saya kurang respect kan. So that's why saya kena macam ni. Kan? Eh, aku manager, aku UM tau. Aku boleh buat. Asal kau tak boleh buat? Kau bagi tahu sebab apa? Kan? Kau bagi tahu sebab apa? Apa yang banyak sangat kerja yang kau buat? Okay, you listen down. Dia mesti tak boleh jawabnya because I did more than him. Itu satu. So kena show continuously. So you set the pace. Kalau you nak you punya agency grow bagus kan, you set the pace. Macam Tuan Haji kita pun dulu yang berarti production pun power kan, dia tak cerita je. Saya dengar dari Tuan Haji Lau kan. Kan? So kan. So that's why the agency boleh grow dengan sangat bagus. So that's my dream to build a mega agency like Moomin Group, like you guys. That's my dream.